Kerajaan Persekutuan luluskan pembinaan Hospital Padang Besar bernilai lebih RM300 juta dan pembinaannya akan dimulakan tahun depan. Menurut Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. A. Subramaniam, peruntukan projek sudah disediakan dan tender juga telah dikeluarkan. Ketika ini projek berkenaan dalam fasa pemilihan kontraktor dan dijangka selesai pada awal tahun 2018 sebelum pembinaan dimulakan. Peruntukan telah disediakan di dalam rolling plan kedua RMK 11. So, oleh itu isunya bila dia punya pembangunan akan mula sajalah, tapi daripada segut segi kelulusan dan semua sudah dilulus. So, ini satu dulu menjadi satu perbincangan, sekarang sudah jadi satu kenyataan. Beliau berkata demikian selepas menghadiri majlis rumah terbuka di Pavali, anjuran kerajaan negeri di Dewan Warisan Kangar Perlis. Hadir sama Menteri Besar Perlis, Datuk Sri Azlan Mann.